Ya, pada sidang media yang sama, Dato' Dr. Nur Hisham berharap cadangan untuk beberapa sektor dibenarkan beroperasi pada PKP tahap 3 termasuk kedai gunting rambut ditangguhkan sementara. KKM mengesyorkan untuk memperketat tindakan sepanjang tempoh PKP tahap 3 dan mengekalkan apa yang telah dilaksanakan pada tahap 1 dan tahap 2. Tambah beliau, tindakan yang dilaksanakan ketika tahap 1 dan 2 iaitu kawalan sempadan, kawalan pergerakan, larangan perhimpunan dan tindakan penjarakan menunjukkan tanda-tanda kejayaan penurunan kes COVID-19. Ataupun menghadkan pergerakan, Kementerian Kesihatan mensyorkan kita kekalkan apa yang tindakan yang telah kita laksanakan pada fasa 1 dan fasa 2. Mungkin perancangan boleh dijalankan tetapi mungkin pelaksanaan ditangguhkan sementara.